Good morning, assalamualaikum, what is up guys? Welcome back to channel Yusaf Sembang Keri. Guys, game ni, first of all aku sembang pasal 2 game. Aku nak sembang pasal Brighton dengan game MC. Tapi kita sembang game MC dulu sebab apa? Aku rasa kau mesti kalau aku cakap, dalam banyak-banyak game ni adalah antara game yang harapan paling besar, yang mana agak tinggi lah juga, yang mana harapan tu adalah Newcastle is the only team yang probably mungkin boleh stop MC. And, tapi sebenarnya kesian lah juga kalau kita letak pressure terlalu besar dekat Newcastle. Sebab apa aku cakap tu, last season yang diorang perform on Newcastle pun main dekat St. James Park, ni main kat MC, mak aku expect apa kan. But yelah, dengan criticize or ramai orang criticize fans MC, so kita expect tak menjadi banyak masalah pun. Tapi diorang kau kena faham kejar rekod sekarang ni. Kalau diorang menang, diorang jadi 17 game berturut-turut all competition dalam sejarah menang je at home. So benda tu mungkin susah. Tapi at the same time, kalau aku nak cakap, oh itu adalah yang benda membantu MC, kita boleh sembang masa benda yang tak membantu MC pula. Iaitu yang game ni tak ada De Bruyne, Bruno Silva, lepas tu bola lepas main Super Cup penat, and banyak pressure tau. Especially aku rasa ni, bagi aku lah, bila aku tengok line up mula-mula, aku ingat ni antara game paling besar untuk MC. Sebab apa? Sebab bila aku cakap tu, sorry, bukan game paling besar untuk MC, game paling besar untuk Foden. Sebab aku cakap yang tu, kebelakangan ni macam Carragher semua ramai macam criticize, pandit yang criticize Foden, cakap adakah betul. Sebab at one point aku suka musuh, maybe dalam PKP kot, macam Foden is the next big thing or, antara play England yang the next one. Tapi macam hype dalam untuk Foden tu macam makin lama aku suka musuh dia macam makin merudum. Sebab ramai orang fokus on Bellingham, macam play-play muda yang lain. Padahal Mamat ni 2-3 tahun lepas is the next big thing. Tapi guys, probably aku tak ingat bila, mungkin lah game lawan Liverpool yang duduk dekat PKP tu kot, and the score semua tu kan. Sebab aku rasa macam ni adalah game terbaik yang aku pernah nampak dia main, Foden, Mat. Sebab kadang-kadang benda yang kita boleh criticize Foden is adakah dia boleh main under pressure sebenarnya, and tu pun soalan dia lah. And, tapi nampak game ni, Mat, walaupun dia ada start belakangan, tapi nampak macam dia selalu masuk ke as a number 10. And the amount of chance yang Mamat ni create, guys, Foden, Mat, dia beza tau dengan De Bruyne. Sebab kalau kau sembang masa De Bruyne, dia create chance kuat, lepas tu dia punya shot memang apa, penuh dengan power. Tapi Foden dia lebih pada close control dribbling tau. Buatkan kalau kau tengok suka macam dadak futsal kan. And kelebihan tu memang bantu gila diorang, especially kalau kau tengok the amount of chance yang Mamat ni create malam semalam. Tapi bukan dia je yang function gila semalam. Kalau kita tengok Kovacic, Mat, sebab aku rasa kau setuju kalau aku cakap, ramai orang sebenarnya yang argue one of the best midfield dalam Premier League is Newcastle lah. Kita nampak slowly develop dari segi creativity, dengan bring out ball from the back, kita ada Tonali, lepas tu balance campur dengan Joelinton punya physicality, dengan attacking minded of dan creativity of Bruno Guimaraes. So memang orang panggil terlalu balance lah. Tapi Kovar dengan Rodri ayam-ayam kan diorang je, Mat, semalam. Kova yang mana aku agak runsing lagi, betul ke signing ni paling sesuai? Tapi sebenarnya kalau fikir baik, kenapa aku cakap macam tu, Mat? Sebab awal lagi kan, kita perlukan masa. Aku boleh pula tak bagi dia masa. Nampak kebelakangan game semalam, Kovacic, the best of Kovacic eh. Kadang-kadang kesian dekat kita tak dapat the best of Kovacic sebenarnya kat Chelsea, sebab dia main dengan team yang tak fully benefit dia. Tapi kita nampak team yang memang semua benda dah in place, dia just perlu tambah sikit je lagi and terus menjadi, Mat. So kat sini kita kena bagi kudus lah dekat Kovacic semalam. 1-2 dekat ayam-ayam ke midfield, lepas tu dia boleh dribble pass into space, Mat. Mengingatkan aku pada Modric ke kadang bila game Kovacic semalam lah. And aku tahu still akan diorang criticize Haaland tak menjadi juga tanpa De Bruyne. And nampak ada sikit cara permainan dia pun macam tak confident, dia macam tahu-tahu je tak ada orang akan suap dia makanan. Tapi okey, ada amount of chance dia dapat, maybe dia patut score, orang argue. Tapi lah, kau dah score 52 gol, memang orang akan expect kau score berapa banyak gol lah, faham tak? Takkan tiba-tiba bila kau dah score banyak gol season ni, orang takkan expect benda tu pula kan, betul tak? So kat sini kita nampak positif lah. And Gvardiol kan, memang sebab kita tahu in transition dak-dak Newcastle ni memang bahaya dengan dia punya attack kan. Especially Gordon, Almiron laju, muda lagi Almiron tak lah. Tapi kita nampak, Mat, macam mana Gvardiol, kau boleh beritahu aku macam mana player yang umur 21 boleh bagus macam ni? Gvardiol chill semalam, faham tak? Dia main kat position tu, relax, chill. Memang 80 lebih juta berbaloi, tak macam, takkanlah, tak adalah macam Mugai 80 lebih juta, tapi tak sampai punya ability tu. Sebab pasal Mugai, boleh pula Pep cakap press conference semalam, apa, we wanted Mugai but it's too expensive, we don't want to pay. Betul, ramai orang complain. Padahal korang tak ingat long time Leicester Mugai function kat sebenarnya. Dia lebih kurang mantap sikit je lagi daripada Mugai untuk England kan. So tak lah guys, korang komen kat bawah pendapat korang sini. And dua clean sheet dah so far season ni, yang mana last season asyik concede sebijik-sebijik yang tak ada clean je. Maybe defense semua besar-besar kan. Akanji, Mat.
underrated tu. Macam orang boleh tak fokus dekat Akanji, aku tak faham Mamat. Mamat ni berapa juta? 18 juta sign tahun lepas. Gila. Macam mana team lain boleh tak go for Mamat ni pun semua aku tak tahu. Kadang-kadang maybe certain place time guna sistem yang sesuai boleh nampak di kelebihan dia. Tapi itulah. Tak tahu lah guys, memang rugi lah senang cerita kalau tanya aku. Sebab kita akan tengok macam mana MC develop lagi tanpa player-player yang penting diorang ni. Interesting lah, kita ingat diorang akan drop points, tak nampak kainnya tak. Newcastle and everything tengah click untuk Newcastle, kita ingat diorang boleh bagi challenge dekat MC, tapi tak, agak merunsingkan juga. Tapi aku nak sentuh sikit pasal game Brighton semalam. Aku tak pernah cover game Brighton sebab tak rasa patut pun. Tapi aku rasa kita kena start cakap pasal Brighton. 9 goal so far season ni. Eh jap, 8 gol. Gila. 2 gol 8. The next player yang kena rombak, team yang kena rombak Brighton, aku rasa next either Mitoma atau Estupinian. Dua ni. Much tak sebab dia tua sikit kan. Tapi Estupinian much. And Siso pun mungkin, Mat. Macam mana dia boleh keep on develop this type of players tu? Aku rasa team-team lain dah patut tiru ada orang punya style yang mana cari jam-jam ni semua. Faham tak? Macam mana team lain boleh tak jumpa play-play ni, Brighton boleh jumpa? Aku tak akan faham sampai bila-bila lah. Faham tak? Kau tengok kadang-kadang mungkin kita cakap macam ni sebab kita ingat kita tengok diorang menang besar lawan team-team ni yang tak adalah function sangat pun. Cumanya the style of play diorang tu, faham tak? Kau tak nak bagi balik Colwill, no problem. Kau nak ambil Caicedo, no problem. Kau nak ambil Trossard, no problem. And keep on developing this type of play-plays guys. So aku boleh berkata memang respect dekat De Zerbi sebab apa yang dia buat sekarang ni. And aku cakap jujur, team ni second favorite team aku dekat PPL sekarang. Aku rasa ramai orang akan rasa benda yang sama. Tapi aku still rasa diorang akan mungkin akan merudum sikit performance once diorang masuk Europe lah. Sebab depth diorang ada, tapi quality tu drop off tak jauh beza. Tapi just disebabkan lack of experience je. Mungkin sebab tu dia bawa masuk Milner kan, nak bawa masuk experience. Tapi bagi aku diorang still ada lack of experience lah. Tak tahu lah korang rasa macam mana. Kau boleh komen apa pendapat korang sendiri. And especially untuk Brighton lah, memang function siap.